السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم جميعا؟ بخبر سموة؟ الحمد لله. حسنا، bertemu lagi kita pada minggu ini untuk subjek Bahasa Arab Kafah tahun 2. Pada minggu ini, kita akan belajar tentang buah-buahan di bawah tajuk Uhibbul Fawakih. Uhibbu al-fawakih. Saya suka buah-buahan. Jom kita tengok sama-sama. Jangan lupa ikut muallimah baca. Najmiyatun. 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 Belimbing. Belimbing. Ha, yang ni mesti ramai yang tahu. Ikut muallimah. Abu Syaukah. Abu Syaukah. Abu Syaukah. Durian. Durian. Seterusnya, ananasun. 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 Buah nanas. Buah nanas. Siapa suka pisang? Baca kuat-kuat. Mauzun. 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 Pisang. Mauzun. Pisang. Ada yang sukakan tembikai? Sama macam muallimah. Ikut muallimah baca. Bittikhun. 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 Tembikai. Ya Allah, sedapnya. Nampak manis sangat. Buah betik. Okey, apa buah betik dalam bahasa Arab? Ikut maklumat baca. Ba, ba, ya. Ba, ba, ya. Ba, ba, ya. Betik. Syukran. Ila liqa. Assalamualaikum.